Mahari meeting dong, mahari meeting na tau kamu kat semua ya. Tau perang ni tak al dong. Anda gimana nak kamu kat semua tau. Perang ni tengah kat jok kamu kat nanti mana. Benar orang rap aku jengah. Cengah rung mutu mahari ni kita tak al meeting dong. Anda gimana? Tak ada cengah ikut mahari meeting na ya. Nak tukar sahinga. Nemna thango yakho tu emna chagen era khawarang ko galenga nemna thango yakho jilmana stol ge chingan arumutu association ni kita chinga chungo meeting otega ni kemen nak pe kam kha ya chinga ni ai bo ki ko ko ringa da si bena tsari jo kal do ikuda ringa ni nemna bo nga ngade ba nga ba tang na chi tu a sabega dia nak diam kan ya nak utang dia gitu ah tewa dia nak tuk dang ada orang saya nak tanya itu kan tak kasih dia bayar wah kan kok ah ya ni mau Oke, lagi kabo, pangan-pangan kabo. Oh, hilang mandi. Nak boleh cium. Cang monok kene.
장목하이. 아비 감치나 갓 뭐. 등한테 차이가 아비 감치나 봄이 나. 네. 라케 하나 뭐. 아비 감치 제대민 앙나미 차 임소 같은 갓 뭐. 방에 상하나 타 뭐. 나 네 하나 뭐데. 네 라케 하나 뭐. 도마. 장한 석보 카이네 뭐야 비자 끝에 나온 소리야 왁만도 응? 오케이 장우중 뭐야 비자 끝에 나온 소리야 왁만 치고 미세족 잠자 고생이야 잘 고생이야 아 Tadi aku nuju mahari meeting ni ko. Nak beba nak tu saya ingat nak tu saya ingat yang ada blok chat ni ko. Ya tu. Lagi ni de doktor ni nak kalah tadi ya. Main ko. Dia tu panik pun. Rumah tu nak dia. Meeting ni ko. Muka tu dia tu nak kita. Maksudnya. Hai ni tu sini tu. Jauh mah. Ni bangit sama.